السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين Wa la hawla wa la quwwata illa billahil Alaihi azim Alhamdulillah Bersyukur kita kepada Allah Alaihi Dengan Alaihi rahim Alaihi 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 Tafsir Al-Jalalain Surah Ibrahim Semalam Pembicaraan kita tertumpu Kepada ayat Wa izta'adzana rabbukum La in syakartum la azidannakum Wa la in kafartum Inna azabi la dan hari ini kita akan mula membaca ayat yang ke-8 daripada uh, surah Ibrahim A'udzu billahi minasyaitanir rajim Bismillahirrahmanirrahim وقال موسى ان تكفروا انتم ومن في الارض جميعا فان الله لغني حميد الم ياتكم نبا الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود وَالَّذِينَ مِنْ بَعْدِهِمْ لَا يَعْلَمُهُمْ إِلَّا اللَّهُ جَاءَتْهُمْ رُسُلُهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ فَرَدُّوا أَيْدِيَهُمْ فَرَدُّوا أَيْدِيَهُمْ فِي أَفْوَاهِهِمْ وَقَالُوا إِنَّا كَفَرْنَا ۖ وقالوا انا كفرنا بما ارسلتم به وانا لفي شك مما تدعوننا اليه مريب وقال موسى ان تكفروا انتم ومن في الارض جميعا فان الله لغني فان الله لغني laghaniyun hamid kata imam ar-razi ketahuilah sesungguhnya nabi musa alaihi salam apabila telah menjelaskan bahawasanya menyebukkan diri dengan bersyukur akan menyebabkan bertambah-tambah kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat dan menyibukkan diri dengan mengkufuri nikmat akan mendatangkan azab yang pedih dan bencana-bencana di kehidupan dunia dan akhirat selepas itu nabi Musa telah menjelaskan Apakah manfaat-manfaat daripada syukur dan mudarat mudarat daripada daripada kufur Nabi Musa telah menjelaskan bahawasanya sama ada kamu syukur ataupun kamu kufur manfaat dan mudaratnya tidak kembali melainkan kepada diri kamu sendiri. Siapa yang bersyukur dia memberi manfaat kepada dirinya. Sesiapa yang kufur dia mendatangkan mudarat kepada dirinya. Wa man syakara fa inna ma yashkuru li nafsihi. Siapa yang bersyukur maka dia memberi manfaat Faedah daripada bersyukur itu akan dikecapi oleh dirinya sendiri. Adapun zat yang disembah, adapun zat yang disyukuri, maka sesungguhnya zat itu maha tinggi daripada mendapat faedah daripada syukur ataupun mendapat mudarat daripada kufur. Maka sesungguhnya Nabi Musa Sesungguhnya Allah Ta'ala telah menukilkan Perkataan Nabi Musa Wa qala Musa In takfuru antum فِي الْأَرْضِ fil ardi jami'a Fa inna hamid Jadi maksud daripada ayat ini Ialah menjelaskan bahawasanya Allah Ta'ala Hanya senya memerintahkan hamba-hambanya melakukan ketaatan supaya manfaat daripada ketaatan itu kembali kepada hamba itu sendiri bukanlah manfaat daripada ketaatan itu kembali kepada Allah yang menunjukkan kepada perkara ini hujung ayat fa innallaha la ghaniyyun hamid jadi ayat innallaha la ghaniyyun hamid menunjukkan kepada perkara ini kita akan jumpa banyak kali dalam Al-Quran Allah Subhanahu Wa Taala mengingatkan kita perihal dirinya itu ghani. Ghani ini adalah cabangan daripada sifat qiyamuhu ta'ala binafsihi. Jadi qiyamuhu ta'ala binafsihi dengan erti kata mustaghnin an kulli ma siwah. Allah tidak memerlukan kepada sesiapa pun. Jadi ayat Inna Allah hamid kata Imam Razi menunjukkan kepada perkara perkara tadi. Jadi apa tafsir Inna Allah hamid? Tafsirnya bahawasanya Allah subhanahu wa ta'ala ini adalah zat yang wajib wujud pada zatnya. Dan wajib wujud juga pada semua sifatnya. Dan sekiranya zatnya itu bukanlah wajib wujud Maka pasti dia memerlukan kepada Memerlukan kepada mukhasis jadi kalau zatnya itu memerlukan kepada mukhasis, maka dia bukan ghani. Sedangkan kita telah nyatakan bahawasanya dia adalah ghani. Maka sabitlah bahawasanya Sifat ghani itu menunjukkan bahawasanya Allah Subhanahu wa taala itu wajib wujud pada zatnya. Apabila sabit bahawasanya dia wajib wujud pada zatnya, maka dia juga wajib wujud pada semua sifat-sifat kesempurnaannya. Apabila zatnya sahaja tidak boleh tidak cukup untuk mendapatkan semua kesempurnaan pasti dia memerlukan sebab yang berasingan untuk mendapatkannya maka pada ketika itu dia bukanlah ghani sedangkan telah dinyatakan bahawasanya dia adalah ghani maka ia menunjukkan bahawasanya zatnya Allah Subhanahu wa taala cukup pada masa yang sama terhasil padanya semua semua kemuliaan. Jadi apabila sifatnya begitu, maka dia adalah yang terpuji pada zatnya. Jadi menarik. Ha, ini daripada Imam Ar-Razi. Daripada Imam Razi. وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد Daripada perkataan Ghani Diistimbatkan Bahawasanya Zat Allah subhanahu wa ta'ala itu adalah wajib wujud Bukan sahaja zatnya wajib wujud Tetapi semua sifat-sifat kesempurnaannya wajib wujud Semua sifat-sifat kesempurnaannya wajib wujud Dan daripada perkataan ghani inilah diistimbakkan Apa yang disebut oleh ulama ahli kalam Qiyamuhu ta'ala binafsihi sebab itu kalau kita belajar sifat 20 walaupun sifatnya 20 dan nama-nama Allah dan sifat-sifat Allah yang disebutkan dalam hadis di dalam al-Quran lebih daripada itu sebenarnya semua sifat-sifat yang lain boleh diistimbatkan daripada 20 sifat tersebut. Misalnya qiyamuhu ta'ala binafsihi kita belajar bahawasanya Allah Subhanahu Wa Ta'ala tidak perlu kepada mukassis. Mukassis itu maksudnya yang menjadikannya selepas tiada. Yang mewujudkan sifat-sifatnya selepas sifat itu tiada. Apakah dalil bahawasanya Allah Subhanahu Wa Ta'ala tidak perlu kepada mukassis? Di dalam Al-Quran Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan dia adalah zat yang kaya. Apa maksud zat yang kaya? Ya ayuhan nasu antumul fuqara'u ilallah Wallahu huwal hamid Seringkali kita dapati Sifat ghani digandingkan dengan hamid Sifat ghani digandingkan dengan hamid Pada ayat yang pertama telah dijelaskan uh, siratillahil azizil hamid hamid juga di sana dan di sini fa innallaha laghaniyun hamid jadi apa kesinambungan antara perkataan ghani dan juga hamid perkataan ghani dan perkataan hamid perkataan hamid ini maksudnya dia adalah hamid pada zatnya zatnya adalah zat yang terpuji dia adalah yang terpuji pada zatnya. Apa maksud dia adalah yang terpuji pada zatnya? Iaitu dia adalah zat yang terpuji tanpa perlu kepada sesiapa yang memujinya. Sekiranya dia untuk menjadi yang terpuji perlu kepada yang memujinya, maka dia mempunyai sifat yang perlu. Maka sekiranya zat Allah Subhanahu Wa Taala mempunyai sifat perlu maka dia bukanlah ghani sedangkan Allah taala telah sebut dia adalah ghani maka itu adalah perkaitan antara sifat ghani dan sifat Hamid tidaklah berhak tidaklah berhak dengan sifat Hamid melainkan zat itu hendaklah ghani sekiranya zat itu bukan ghani ...maka dia tidak berhak dengan sifat hamid. Kerana hamid itu maksudnya... ...Huwa hamidun fizatih. Dialah Allah yang terpuji pada zatnya... ...tanpa perlu kepada hamdul hamidin. Tanpa perlu kepada yang memujinya. Maka ingat, wahai Bani Israel... ...dan ingat, wahai seluruh manusia in takfuru antum wa man fil ardi jami'a ah. Ini suatu penegasan daripada seorang nabi kepada kaumnya untuk mengingatkan bahawasanya walaupun kamu diminta untuk bersyukur walaupun kamu dilarang daripada kufur kamu jangan menyangka bahawasanya Syukurnya kamu itu faedahnya kembali kepada Allah. Allah subhanahu wa ta'ala tidak pernah perlu kepada syukur kita. Dan tidak pernah terkesan dengan kufurnya kita. Wa qala Musa, In takfuru antum wa man fil ardi jami'a. Dalam ayat yang lain, dalam surah, dalam apa ni, surah hujurat, Allah Subhanahu Wa Taala mengingatkan sebahagian orang Arab Badui yang masuk Islam. Mereka menyangka bila mereka masuk Islam, mereka memberi faedah kepada Allah. Ya munnu na alaika an aslam. Qul la tamunnu alayya islamakum. Balillahu ya munnu alaikum an hadakum lil iman in kuntum sadiqin. Mereka mengungkit-ungkit kepada kamu wahai Muhammad Perihal mereka itu telah memeluk agama Islam Seolah-olah mereka itu Bila memeluk agama Islam Mereka telah buat baik pada Allah Ya munnuna alaika an aslamu Ingatkan mereka wahai Muhammad Jangan kamu Cuba nak mengungkit-ungkit Yang kamu buat kebaikan itu dan kebaikan ini Seolah-olah kamu merasakan Yang kamu memberi faedah kepada Allah Qul la tamunnu Qul la tamunnu alaiya islamakum Jangan kamu mengungkit-ungkit Bahawasanya Kamu ini memeluk agama Islam Balillahu yamun Yang memberi nikmat kepada kamu adalah Allah Subha Subhanahu wa ta'ala uh, Dalam hasyiah kamalai Dinukilkan daripada tafsir Abu Sa'ud Didukilkan daripada tafsir Abu Sa'ud kata Abu Sa'ud seolah-olah maksudnya kata Abu Sa'ud ayat ini telah diucapkan oleh Nabi Musa alaihi salam ialah apabila ha dituliskan di sini Allahu akbar Seolah-olah Nabi Musa aa, telah menyebutkan perkataan ini apabila dia dah melihat tanda-tanda keras kepala dan berterusan atas kufur dan membawa kerosakan dan Nabi Musa melihat bahawasanya bani Israel tidaklah memberi manfaat kepada mereka targhib dan tarhib maka nabi Musa telah mengucapkan perkataan ini intaqfuru antum wa man fil ardi jami'a ah. jadi ayat ini adalah ayat yang kalau dalam ilmu hakikat inilah yang disebut sebagai akidah akidah dan hakikat ah ha, akidah dan hakikat akidah kita uh, syariat menyuruh kita supaya meneruskan dakwah melakukan ketaatan orang yang buat taat dia jangan sangka taatnya itu memberi faedah kepada Allah dan inilah yang ditegaskan juga dalam ilmu tauhid dalam sifat Allah subhanahu wa ta'ala Qiyamuhu ta'ala binafsihi Qiyamuhu ta'ala binafsihi juga menyebut bahawasanya Tidaklah perbuatan-perbuatan Allah itu Dielatkan dengan apa-apa illat Dan digaratkan dengan apa-apa garat Sucinya perbuatan Allah daripada illah Sucinya perbuatan Allah daripada garat apa maksudnya? Maksudnya seolah-olah mereka yang mengatakan perbuatan Allah itu diillatkan. Diillatkan dengan sesuatu dengan sesuatu illat, maka dia tidak dapat tidak ha, apa pada apabila ada illat tersebut, maka perbuatan itu mesti mesti ada. Ha, sedangkan suatu akidah yang jelas Wa laysa 'ala Allahi shay'un yajibu. Tidak ada sesuatu pun yang wajib ke atas Allah. Tidak ada. Tidak ada sesuatu perkara pun yang menyebabkan Allah wajib buat sesuatu. Tidak ada. Wa laysa 'ala Allahi shay'un yajibu. Wa qala Musa intagfuru antum <tutuk> wa man fil ardi jami'a fa inna Allaha فإن الله لغني حميد. Then آيات يان ألم يأتكم آيات يان ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم. قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم الا الله جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا ايديهم في افواههم وقالوا انا كفرنا بما ارسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب. ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وَثَمُودٍ كات الشيخ متولي شعراوي. Beliau mengatakan ayat ini alam naba'ul ladzina min qablikum ayat ini memberi kepada kita tafsiran kepada firman Allah Subhanahu wa taala di dalam ayat yang lain wa im min ummatin illa khala fiha nadhir dan ayat ini juga memberi tafsiran kepada firman Allah Subhanahu wa taala dalam ayat yang lain walaqad arsalna rusulan min qablik minhum man qassasna alayka wa minhum man lam naqsus penerangan yang ingin dijelaskan oleh Syekh Mutawalli Syarawi. seperti mana kaedah yang kita telah sebutkan ayat-ayat di dalam al-Quran antara satu dengan yang lain sebahagiannya menjadi pentafsir. Ada ayat yang datang secara ijmal. Dan ayat yang datang secara ijmal itu telah dijelaskan oleh ayat yang lain yang datang secara secara terperinci. Secara seta, secara terperinci. Contohnya ada ayat dalam surah al Uh, surah Fatir berbunyi wa im min ummatin illa khala fiha nadhir. Tidak ada satu umat pun melainkan telah datang kepadanya pemberi peringatan. Ayat ini hanya menyebut suatu kesimpulan ringkas. Setiap umat ada pemberi peringatan yang datang. Siapa pemberi peringatan itu? tidak disebutkan dalam ayat wa immin ummatin illa khalafiha nadhir begitu juga ayat walaqad arsalna rusula sura fatir walaqad arsalna rusulan min qablikam minhum mengqassasna alaik wa minhum allam naqassas alaik jadi ayat ini pun menyebut sebagai suatu uh, suatu pengkisahan ringkas apa pengkisahan ringkasnya Allah taala sebut wahai muhammad sebelum kamu ini kami dah hantar rasul-rasul ada rasul-rasul yang kami telah ceritakan tentang mereka dan ada rasul-rasul yang kami tidak ceritakan tentang mereka kepada kamu nah, ayat ini menjelaskan bahawasanya nabi-nabi yang sebelum ini ada kisah-kisah yang Allah ceritakan kepada rasul dan ada kisah-kisah yang Allah Ta'ala tidak menceritakannya kepada Rasul. Dan ayat ini adalah tafsiran kepada ayat yang kita bacakan tadi. Sebab apa? Ayat ini adalah satu bentuk kisah yang terperinci. Yang lebih terperinci. Berbanding ayat tadi yang hanya sebut ada Nabi kami sebut kisah dia. Dan ada Nabi yang kami tidak menyebut kisahnya. Haa. Kemudian kata Syekh Mutawalli Syahrawi, kita mengetahui bahawasanya Allah Subhanahu wa taala telah mewahyukan kepada Nabi Musa supaya menyampaikan kepada kaumnya kisah-kisah sebahagian daripada nabi-nabi yang terdahulu. Dan ini jelas pada firman-Nya, "Alam ya'tikum نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود. والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب jadi ayat ini memberi kita satu perkara lagi ilmu bahawasanya kaedah mengingatkan kaedah dalam dakwah dengan cara mengingatkan kisah-kisah orang dahulu kisah-kisah nabi-nabi terdahulu kaedah ini bukan hanya merupakan kaedah Al-Quran. Maksudnya untuk syariat Islam. Tetapi kaedah ini juga adalah pada Nabi-Nabi yang terdahulu. Misalnya Nabi Musa ketika ingin mengingatkan Bani Israel, Nabi Musa sebut juga. Ah, wahai Bani Israel, bukankah sebelum ini cerita tentang Nabi-Nabi Rasul-Rasul terdahulu yang dihantar kepada kaumnya telah sampai kepada kamu. Bagaimana apabila nabi-nabi itu sampaikan dakwah, mereka engkar, mereka tutup mulut mereka, mereka mengejek dan memperseda. Jadi uh, at-tazkir bi ayyamillah merupakan suatu uslub dalam dakwah yang berterusan. Kita boleh simpulkan bahawasanya Uslub dalam dakwah dengan menceritakan kisah-kisah Nabi dan kaumnya yang terdahulu bagaimana engkar dan dan keras kepalanya bukan hanya untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tetapi untuk umat-umat juga umat-umat yang terdahulu. Dan ini menunjukkan bahawasanya uslub dakwah itu tidak berubah. Uslub dakwah itu tidak berubah antara nabi-nabi yang sebelum ini dengan nabi Muhammad sallallahu sallallahu alaihi wasallam ini daripada daripada tafsir asy-syarawi ini daripada tafsir asy-syarawi kemudian kita tengok pula apa yang imam razi tafsirkan ayat ini Imam Razi menyatakan perkataan alam yatikum naba'ul ladzina min qablikum qaum nuh wa ad wa samud ayat ini Imam Razi telah menukilkan perkataan daripada Abu Muslim Al-Asfahani. Apa kata Abu Muslim Al-Asfahani? Ada keberangkalian Alam ya'tikum naba'ul ladhina min qablikum ini adalah perkataan Nabi Musa kepada kaumnya. Maksudnya Nabi Musa ingin mengingatkan kaumnya perihal orang-orang terdahulu yang telah binasa dengan sebab ingkar. Dan mungkin juga perkataan alam ya'tikum naba'ul ladhina min qablikum ini bukan termasuk perkataan Nabi Musa. Tetapi ini adalah khitab daripada Allah Ta'ala. Ha. Ini adalah khitab daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala atas lidah Nabi Musa kepada kaumnya untuk mengingatkan perihal umat-umat yang terdahulu. Kesimpulannya, sama ada kita kata, Alam yatikum ini memang khitab terus daripada Nabi Musa. Ataupun Nabi Musa telah menukilkan daripada firman Allah kepada kaum Bani Israel. Sama ada tafsiran yang pertama ataupun yang kedua, maksudnya tetap sama. Maksudnya tetap sama iaitu mengambil pengajaran dengan keadaan-keadaan orang yang terdahulu. Mengambil pengajaran dengan keadaan-keadaan orang yang terdahulu. Menjadi penguat supaya satu orang itu meninggalkan kufur dan pergi kepada iman sama ada yang pertama ataupun ataupun yang yang kedua habis jadi itu perkara yang pertama yang disebutkan jadi dalam dalam tafsir dalam tafsir dia biasa begitu ha, Biasa begitu Kita akan jumpa Mula-mula Perkataan ataupun ayat Seperti dialog Daripada Nabi Daripada orang yang tertentu Kemudian Di, di, di tengahnya didatangkan Seperti jumlah mu'taridah ha, Kalau kita boleh bagi contoh Macam mana kita nak bagi contoh Ah ha, kita bagi contoh surah Luqman. Cuba kita tengok contoh dalam surah Luqman. Wa ha, id qala Luqman liibnihi wa huwa ya'idhu ya bunayya la tusyrik billah inna syirka la zulmun 'azim. Ah lepas itu apa dia? Ayat seterusnya. Ayat seterusnya. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم آية سترسية Ah, siapa boleh sambung? Ayat seterusnya. Ramai hufaz.

Jadi Apa yang ingin saya Apa ni Sampaikan daripada surah Luqman ini Macam kita sebut tadi lah Datang uh, Ayat dialog Tapi di tengah-tengah tu dia Datang perkataan orang lain Datang perkataan perkataan orang lain. Macam contoh kan ayat ini. Wa id qala Luqman li ibnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tusyrik billah inna syirka la zulmun azim. Kemudian wa wasainal insan. Ah ha, nampak tak? Jadi wa wasainal insan. Ini bukan perkataan Luqman. Ini bukan perkataan Luqman. Wa wasaina al-insan. Ini adalah maknanya khitab daripada Allah Subhanahu wa taala wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnana ala wahnin wa fi amainin ashkuri li wa liwalidayk ilayya al-masir. Wa injahadaka ala an tushrika bi Mala ma bi ilmun falati'u wa ma wasahibu ma fi dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilaihi thumma ilayya marji'ukum fa'unabbiukum bima kuntum ta'malun ta naba Kemudian ya bunayya innaha Ah ha, jadi pagi ini kita belajar satu lagi uslub dalam al-Quran di antara perkataan-perkataan yang dinukilkan perkataan-perkataan seseorang di tengahnya ada jumlah mu'taridah. Kalau dalam bahasa Nahu dipanggil jumlah mu'taridah. Dan jumlah mu'taridah tersebut adalah khitab daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi dalam surah surah Luqman ni cantik contohnya. Sebab ayat yang yang mula-mula wa idh li ibnihi kemudian masuk ayat wa wasaynal insana biwalidayh Kemudian habis ayat wa wasainal insana nabi walidai masuk balik perkataan Luqman. Apa ayat seterusnya ya bunayya innaha intakul mithqal habatin min khardalin fatakun fi sahra itu adalah perkataan Luqman. Di tengah-tengahnya wa wasainal insana nabi walidaihi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wafisahu fi amain anashkur li wa liwalidayka ilayya ilay al maka begitulah juga dalam ayat yang kita bicarakan yang kita bicarakan sekarang ini ulama berbeza pandangan adakah alam yatikum naba'ul ladhi min qablikum ini lanjutan daripada perkataan Nabi Musa ataupun alam ya'tikum ini adalah khitab daripada Allah Subhanahu wa taala ibtidaan. Ha. Okey, jadi hafal kaedah tu tentang uslub uh, dialog ataupun muhawarah dalam al-Quran, kita akan temui keadaan-keadaan seperti yang saya sebutkan. Jadi bila kita dah faham kaedah ini, kita tidak keliru lah tentang wujudnya jumlah-jumlah yang kita lihat macam tiada kaitan ataupun terputus hubungan dengan yang sebelum dengan yang selepas maka ini dalam nahu dipanggil jumlah mu'taridah ada sebabnya ha, uh, didatangkan jumlah mu'taridah di tengah itu semua ada sebabnya dalam ilmu balaghah jumlah mu'taridah pun ada nilai sastra dan nilai balaghah yang tertentu bukan tiada faedah tiada faedahnya kita kembali kepada tafsir yang disebutkan oleh al Imam Al Razi tadi uh, tentang dua pandangan tadi ini Imam Al Razi telah nukil daripada Abu Muslim Al As Asfahani kemudian kata Imam Al Razi lagi ketahuilah oleh kamu di dalam ayat alam ya'tikum nabaul ladina min qablikum cuba tengok dalam ayat tu Ayat itu berbunyi bukankah telah datang berita kepada kalian telah datang kepada kalian berita orang-orang sebelum kamu alam ya'tikum naba'ul ladhina min qablikum orang-orang yang sebelum kamu orang-orang yang sebelum kamu, kamu tu siapa kaum nuh kaum 'ad dan juga kaum samud nuh 'ad dan juga samud Di dalam ayat ini perihal kaum yang disebutkan secara khusus kaum 'ad, kaum nuh dan kaum samud. Wal min ba'dihim. Dan kaum-kaum yang datang selepas kaum 'ad, kaum nuh, kaum samud yang hanya Allah Taala yang mengetahuinya. Maka... Ini saya baca daripada tafsir Al-Razi mudah. Tidak tafsir sendiri pula. Maka... Iman Razi... Menukilkan pula. Iman Razi pun nukil pula daripada mufassir lain. Jadi sebab itu... Ilmu tafsir ini... Sebahagiannya dia adalah ilmu riwayat. Untuk selamat... Dalam ilmu tafsir kita nukil daripada mufassir. Haa... Sebab itu sekarang ni banyak program tadabur kan? Program tadabur. Jadi orang yang nak mengendalikan tadabur, satu dia perlu menguasai ilmu ilmu alat, ilmu ilmu alat. Yang kedua paling selamat, dia terjemahkan, dia sampaikan kepada pendengar dia apa tadabur yang ulama telah buat, apa tafsiran yang ulama telah buat. Ha, itu yang paling selamat kalau tidak dia khuatir dia terjebak dalam bercakap tentang Quran tanpa ilmu dengan buah fikiran sen, sendiri jadi kita tengok Imam Razi bot dalam mentafsirkan ayat ini nukil pula daripada pengarang Kashaf ah ha. cuba itu kita dalam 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 tafsir Sebelum kita nak huraikan, kita selesaikan dulu memahami struktur ayat. Mana mubtadaknya, mana khabarnya, mana syaratnya, mana jawabnya? Ini jumlah wau ini wau ataf ataupun wau istinaf, selesaikan dahulu. Sebelum kita selesaikan perkara ini, bagaimana kita dapat menguasai maknanya? Sebab kita kena faham dulu susun atur susun letak struktur sesebuah ayat barulah kita boleh merangka, merangka maknanya berdasarkan susunan atur tersebut dan untuk menyusun atur sesebuah ayat dan melihat perkaitannya maka memerlukan ilmu-ilmu ilmu-ilmu alat maka sekarang ni imam uh, sahibul kasyaf imam zamakhsyari membincangkan tentang ayat Walladzina min ba'dihim la ya'lamuhum illallah. Ini. Perkataan ini ambil perhatian. Alam ya'tikum naba'ul ladzina min qablikum qaum Nuh wa 'Ad wa Thamud. Di ayat ini jelas. Walladzina min ba'dihim la ya'lamuhum illallah. Yang akan kita fokuskan sekarang ni, walladzina min ba'dihim la ya'lamuhum illallah kata imam zamakhsyari ayat walladhina min ba'dihim la ya'lamuhum illallah ayat ini daripada segi i'rabnya ha, tengok i'rab dulu kenapa kena tengok i'rab dulu sebab tanpa kita selesaikan i'rabnya macam mana kita boleh tahu maknanya ha, jadi hati-hati orang yang ha, Tadabur tadabbur ini mesti berasaskan tafsir mufassir. Imam Zamakhsyari mengatakan wal min ba'dihim la ya'lamuhum ya illallah sama ada kita kata wal min ba'dihim ni mubtada la ya'lamuhum ya illallah ni khabah. Ha jadi i'rabnya jumlah mubtada dan khabah. Satu maknanya kalau kita i'rabkan jumlah itu jumlah mubtada dan khabar Waw yang ada padanya itu bukan waw ataf. Dia dah jadi waw istiqnaf. Dia dah jadi jumlah baru yang tak ada kaitan dengan sebelumnya. Itu dipanggil jumlah mu'taridah. Aa, jadi kalau kita i'rabkan walladhina <tik> min ba'dihim la ya'lamuhum illallah sebagai mubtada khabar maka waw itu bukan waw ataf dan jumlah ini akan dikira sebagai jumlah mu'taridah. Yang kedua, dan min ba'dihim la ya'lamuhum ya keempat, dan yang kelima, dan yang keenam, dan yang ketujuh, waw yang kedelapan, dan yang maknanya, dia ada kaitan dengan dan yang keempat belas, dan yang kelima jadi atas i'rab uh, yang pertama kita akan terjemahkan ayat seperti berikut. Bukankah telah datang kepada kamu berita orang-orang yang sebelum kamu? Kaum Nuh, kaum 'Ad, kaum Samud. Dan berita. Ha, jadi kita kalau uh, kalau kalau yang pertama kita akan kata kaum 'Ad, kaum Nuh, kaum Samud, kaum uh, kaum nu kaum an kaum samud titik titik oh, dan ha, bukan dan lah ha, oleh kerana waw tu bukan waw tu kita kata orang-orang yang selepas mereka tidaklah mengetahui hal mereka itu melainkan Allah melainkan Allah kalau kita i'rabkan dengan i'rab yang kedua maka kaum 'ad kaum telah datang kepada kamu berita orang-orang yang sebelum kamu kaum nu kaum 'ad kaum samud dan mereka-mereka yang tidak dan mereka-mereka yang selepasnya tidak mengetahui tentang mereka itu melainkan Allah okey ha, sebab itu i'rab menentukan Arab sangat penting dalam terjemahan dan dalam tafsiran kemudian kata imam zamakhshari lagi kalau kita kata wallazina min ba'dihim la ya'lamuhum ya illallah ini adalah uh, jumlah ma'tufah di'atfkan dengan sebelumnya apa maksud perkataan la ya'lamuhum ya illallah wallazina min ba'dihim La ya'lamuhum ya illallah Apa maksud? La ya'lamuhum ya illallah ha, Ini panjang ni ha, Panjang kita baca Apa yang Imam Razi sebutkan Maka tafsiran La ya'lamuhum ya illallah ni Ada dua pendapat Dua pendapat Pendapat yang pertama Maksud la ya'lamuhum ya illallah Maksudnya adalah tidak mengetahui hakikat kadar mereka, kadar mereka, kuantiti mereka itu melainkan Allah. Ha. Maksudnya mereka itu berapa orang, umur mereka berapa panjang, dan bagaimana keadaannya itu semua ilmu itu orang-orang yang datang selepas itu tidak mengetahuinya melainkan Allah. Maksudnya. Allah nak menyatakan dalam ayat la ya'lamuhum ya illallah cerita-cerita orang terdahulu kamu dapat secara secara ijmali adapun secara terperinci maka ilmu itu ada pada Allah. Ha, itu tafsiran yang pertama. Tafsiran yang kedua maksud la ya'lamuhum ya illallah maksudnya adalah ah ha, ini pendapat yang kedua kata la ya'lamuhum illallah maksudnya apa berita-berita orang-orang yang kisah mereka tak sampai kepada kita yang mendustai rasul ini kisah-kisah mereka ini memang langsung tak sampai kepada kita yang tahu tu Allah je jadi orang yang berpegang dengan pandangan ini mereka ini uh, mengkritik mengkritik pandangan orang yang mana sebut nasab manusia ni sampai Nabi Adam. Ah uh, Sayyidina Abdullah bin Mas'ud bila baca ayat ini dia kata berdustalah ahli ahli nasab. Maksud Ibnu Mas'ud bahawasanya mereka mendakwa mereka ada ilmu tentang nasab yang boleh sebut nasab manusia sampai Nabi Adam. Sedangkan Allah Taala dalam ayat ini menyebut la ya'lamuhum illallah tidak mengetahui tentang hal mereka itu melainkan Allah Subhanahu wa taala dan dinukil daripada Ibnu Abbas menyebut di antara Adnan dan juga Nabi Ismail ada 30 datuk yang mana tidak diketahui dan perumpamaan ayat ini sama macam wa qurunan bainadhalika katsira منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك hmm. Hmm. Jadi menarik ni. Jadi tafsiran la ya'lamuhum illallah sama ada kita kata kaum-kaum yang terdahulu, kaum-kaum yang terdahulu tidak mengetahui keadaan mereka itu melainkan Allah. Tidak mengetahui keadaan mereka itu untuk tafsiran yang pertama ataupun kita kata la ya'lamuhum illallah tidak mengetahui tentang mereka ini sesiapa pun melainkan Allah. Imam Razi memilih tafsiran kedua. Maksudnya kaum-kaum yang terdahulu ni sebahagiannya ada ada sebahagian mereka ini maklumat tentang mereka ini tidak ada siapa-siapa pun yang tahu. Melainkan Allah maksudnya bukan sahaja maklumat tentang umur mereka tentang bagaimana cara corak kehidupan masyarakat mereka tak tentang mereka ini langsung hilang tak tahu langsung tentang mereka dan ilmu itu tak sampai langsung kepada kita melainkan Allah Subhanahu Wa Taala sahaja yang mengetahuinya. Ha, jadi per, dalam ayat ini dan ayat-ayat seumpamanya ada ayat yang lain faminhum man qasasnna alaik wa minhum naqsus alai sebahagian mereka kami cerita kepada kamu dan sebahagian mereka kami tidak ceritakan kepada kamu jadi ayat ini memberi kita kepada suatu pelajaranlah untuk untuk siapa untuk ahli sejarah untuk ahli sejarah ahli sejarah ahli arkeologi perlu memahami satu hakikat ada ilmu tentang orang terdahulu yang ilmu itu kita tak ada upaya untuk mengetahuinya Allah Ta'ala telah menafikan pengetahuan tentang mereka itu daripada kita semua sebab orang sejarah ini ataupun ahli arkeologi dia ada satu nahamah satu semangat untuk tahu cerita tentang orang-orang yang terdahulu. Itu semangat dia. Tetapi dalam ayat ini Allah Subhanahu SWT menyatakan bahawasanya ada sebahagian orang-orang yang terdahulu yang mana perihal mereka ini tiada jalan untuk kita mengetahuinya kerana kisah mereka yang telah lalu itu hanya tinggal kisah yang tidak maksudnya yang terselindung daripada kita. Dan ini memang hakikat ha, Mungkin ahli sejarah boleh Tidak dapat tidak daripada mengakuinya Banyak lagi kisah-kisah orang yang terdahulu Yang langsung hilang Yang beritanya langsung tidak ada Akses kita kepada Kepada berita mereka Hilang terus Tak tahu cerita tentangnya ha. Dan satu perkara lagi Yang kita boleh ambil faham daripada ayat sebahagian nabi kisah mereka Allah ceritakan sebahagian kisah orang yang terdahulu kisah mereka Allah sebutkan menunjukkan bahawasanya daripada al-Quran juga kita boleh memperolehi sumber sejarah walaupun Quran bukan kitab sejarah tetapi daripada al-Quran juga kita boleh mengetahui sumber sejarah Sumber yang bersifat autentik, sumber yang pasti. Kalau tafsirannya bersifat qat'i, maka seperti mana sekarang kan ahli sejarah. Bila dia nak tahu sumber tentang sejarah, dia akan lihat pada tulisan-tulisan di gua, tulisan-tulisan di batu nisan. Dan mereka berpada itu. Dengan tulisan-tulisan di batu nisan itu dikira sumber sejarah. Tulisan-tulisan di di gua-gua dekat brobodor ada lukisan-lukisan itu semua dikira sebagai suatu sumber yang boleh dijadikan sumber maka mengapakah tulisan-tulisan yang ada dalam al-Quran tidak boleh dijadikan juga sebagai sumber sejarah ah ini untuk ahli sejarah uh, saya selalu sebut ahli sejarah yang bukan Islam ahli arkeologi ahli biologi mereka ini masih lagi mencari-cari. Masih lagi mencari-cari. Siapakah manusia yang pertama? Bila ditemui perak men. Dekat perak tu dipanggil perak men. Manusia terawal katanya. Maka penemuan itu dikira sebagai suatu perkara yang sangat bernilai dalam dunia saintifik arkeologi. Kita orang Islam, Siapa manusia pertama dah selesai dah tak perlu nak buat kajian lapangan tak perlu nak masuk gua tak perlu nak korek tanah siapa manusia pertama ilmu itu kita dah tahu kita bukan hanya tahu siapa dia kita tahu bagaimana dia dicipta kita tahu apa yang berlaku kepada diri dia sebelum dia dia hidup dan selepas dia hidup anak dia tu siapa isteri dia siapa? Kisahnya dulu dia tinggal kat mana? Kemudian berhijrah ke mana? Ilmu ni mungkin kita ni oleh kerana dah selalu dengar kisah Nabi Adam. Kita rasa biasa kan? Orang yang kegairahan dia sejarah, kegairahan dia tentang arkeologi. Cuma tinggal lagi dia tak beriman je ilmu tentang siapa manusia pertama ilmu yang tinggi walaupun kita rasa macam biasa kan dia adalah ilmu yang sangat tinggi ha cuma orang yang menjadikan bukti saintifik yang mereka istilahkan sendiri selagi mana tak jumpa batu nisan manusia pertama maka mereka tak percaya selagi tak jumpa uh, tulang rangka manusia pertama dia tak percaya Sedangkan kita orang Islam ada satu lagi sumber ilmu namanya wahyu. Ha, orang yang tak beriman dengan wahyu sebenarnya termahrum dengan pelbagai ilmu. Tapi malangnya orang Islam pun sama juga. Bila benda tu sebut dalam hadis Quran dia punya teruja tak sama macam kalau penemuan itu ditemui secara saintifik. Bila benda tu sebut dalam Quran dia masih nak pembuktian pendalilan segi saintifik baru dia puas hati benda yang disebut oleh Quran. Selagi mana tak ada pembuktian saintifik, dia punya hati dia tak kejap. Ha, dia tak teruja. Tapi bila kata oh ayat Quran ini disokong oleh saintifik, maka barulah dia nak percaya beriman dengan ayat Quran. Ayat Quran tidak perlu kepada pembuktian saintifik untuk kita beriman dengannya. Kita hanya memadai kita ni orang Islam. Kita yakin ini adalah kalam Allah lebih besar daripada kalam ahli sains. Daripada ahli arkeologi, ahli sejarah dan se seumpamanya. Ha, jadi ini ini kita boleh simpulkan sebagai asas kepada ilmu sejarah dan ilmu ilmu yang terdahulu. Ha, Walladzina min ba'dihim La ya'lamuhum ya illallah La ya'lamuhum ya illallah Kita tengok ayat yang lain surah Ali Imran Wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah Walladhi akharajakum min butuni umma hatikum La ta'lamuna syai'ah Dan satu lagi Daripada ayat ini kita belajar tentang satu perkara ilmu jiwa. Di dalam ayat al-Quran kita akan temui ayat sum ayat ini dan ayat seumpamanya iaitu ayat-ayat yang Allah Taala menafikan pengetahuan daripada manusia. Allah Taala mengatakan ilmu tentang perkara ini kami je yang tahu. Contoh ilmu tentang hari kiamat kami sahaja yang tahu. Kami wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Ha. Wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madza taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut. Ayat-ayat ayat-ayat seumpama ini apa ilmu jiwa? Ilmu tentang jiwa yang kita dapat belajar. Ayat-ayat yang Allah Taala menafikan pengetahuan manusia daripadanya. Sebab manusia ini dia kena ada juga rasa dia tak tahu. Ha, dia kena ada juga rasa dia tak tahu. Sebab itu dalam al-Quran didatangkan perihal-perihal, didatangkan ingatan-ingatan kepada manusia yang kamu tak tahu benda ni, kamu tak tahu benda ni. Jadi bila ada perasaan tidak tahu itu, maka dia akan menundukkan orang itu kepada ubudiah. Ha, banyak orang dia jadi sombong sebab dia rasa dia rasa dia tahu. Ha, dia rasa macam karun. Dia rasa dia dapat buat ini sebab ilmu yang dia ada. Maka dibekalkan per ilmu. Ha, ini pun satu ilmu. Ilmu kepada jiwa apa dia? Dalam ruang dalam jiwa kita ini perlu ada perasaan yang kita tidak tahu. Satu. Yang kedua, manusia perlu mengenal daya ataupun batasan daya intelek dia. Manusia perlu mengetahui batas-batas daya intelek dia. Apa maksudnya? Apabila manusia terlalu mengagungkan saintifik, Ataupun terlalu mengagungkan akal Tanpa mengetahui batas-batas ke kemampuan akal Dan batas-batas kemampuan saintifik Maka dia akan pergi kepada kufur dan ingkar Dia akan apa? Dia akan terjebak dalam kufur dan ingkar Contohnya ketika orang-orang yang tiada iman Dia tidak menyedari Ataupun dia tak nak mengakui bahawasanya daya intelek, daya akal manusia, ada benda yang dia tak boleh nak akses. Ha? Akal manusia ni ada perkara-perkara yang dia tak boleh nak akses. Tak boleh. Tak boleh nak tahu. Maklumat itu dia tak boleh nak capai. Tak boleh. Sama ada dengan intelektual, ataupun dengan saintifik lapangan, dia tak boleh sampai. Tetapi, oleh kerana mereka terlalu beriman dengan akal dan daya intelektual, maka mereka cuba juga cuba juga untuk tahu perkara tersebut. Sebenarnya nampak mereka ini macam ahli intelek tapi mereka berada dalam jahil dan kebodohan. Contohnya, untuk mengetahui perkara-perkara yang akan berlaku selepas kematian. Untuk mengetahui perkara-perkara yang berlaku di atas tujuh petala langit. Maka intelektual tidak boleh akses kepada maklumat tersebut. Kita kan ada lima panca indera. Lima panca indera ini ada batas-batas pengetahuan dia. Benda yang mata boleh tahu tak boleh diketahui oleh telinga. Yang telinga boleh tahu tak boleh diketahui oleh rasa. Yang rasa boleh tahu dengannya tak boleh diketahui oleh mata dan begitulah juga akal perkara yang akal boleh tak uh, boleh uh, tak melakukan takulan padanya tidak boleh dilakukan oleh mata telinga dan seumpamanya begitulah juga sepertimana mata ada had batas kemampuan idraknya telinga ada had batasan kemampuan idraknya maka akal juga ada batas kemampuan idraknya. Dan perkara-perkara yang akal tak boleh nak akses, kita ada satu lagi sumber untuk kita boleh akses. Apa dia? Wahyu. Kita ada satu lagi sumber yang kita boleh akses maklumat yang akal tak boleh cakap, capai. Apa dia? Wahyu. Wahyu. Dan wahyu ini segi autoriti maklumat dia lebih tinggi daripada lima panca indera yang kita sebutkan. Kerana wahyu ini daripada Daripada pencipta langit dan bumi uh, Maka Itu pelajaran yang kedua Daripada ayat La ya'lamuhum illallah Iaitu menyedari hakikat Bahawasanya Sebahagian maklumat sejarah uh, Tentang peradaban manusia Hilang terus daripada pengetahuan manusia Dia terus hilang dan tiada siapa yang boleh akses kepada maklumat orang-orang uh, yang terdahulu melainkan Allah Subha, subhanahu wa taala dan menyedari bahawasanya maklum, uh, manusia perlu sedar ilmu dan pengetahuan itu ada batasnya ada perkara yang dia boleh untuk tahu dan ada perkara yang dia tidak boleh tahu dan sebenarnya satu orang hamba dia uh, bila dia ada perasaan perasaan dia tak tahu tu sebenarnya sedap sedap sebagai ubudiyah ha? adalah suatu kemanisan dalam ubudiyah apabila dalam hati kita kita sedar kita ni tak tahu sebab bila kita sedar kita tidak tahu ubudiyah itu akan manis sebab apa ketika itulah kita akan menyerahkan pengetahuan kepada Allah ketika melakukan penyerahan diri kepada Allah penyerahan intelektual kepada Allah Maka pada ketika itu Satu orang itu dia akan dapat kemanisan ibadah Kalau tidak dia akan terus berada dalam kekerasan ha, Terpesona dengan perkara yang Sebenarnya dia tidak mampu melaku Melakukannya Maka inilah hakikat yang perlu kita sedar Dalam dalam diri kita menjalani kehidupan sebagai Sebagai manusia Wallahu Wallahu'alamisawab Ayat yang seterusnya Jaaat hum rusuluhum bil bayinati faradu aidiyahum. Bagaimana kaum yang terdahulu memberi respon kepada dakwah nabi-nabi mereka? Wallahu a'lam bi salam. Sawab wa ilaihi almarji' wal maab. Kalamun qadimun la yumalu sama'uhu. Tanazzah an qaulin wa fi'lin wa niyati. به اشتفي من كل داء ونوره دليل لقلبي عند جهلي وحيرتي فيا ربي متعني بسر حروفه ونور به قلبي وسمعي ومقلتي وسهل علي حفظه ثم درسه بجاه النبي والال والصحابه امين برحمتك يا ارحم الراحمين. السلام عليكم